SPRM tidak berhasrat untuk menahan bekas Perdana Menteri Tuan Dr. Mahathir Mohamad berhubung isu pengisytiharan harta. Ketua Pesuruhjaya Tan Sri Azam Baki berkata ia kerana siasatan terhadap negarawan itu masih berjalan. Oh, itu tak ada lagi. Kita tak ada lagi berhasrat untuk menahan beliau. Ya? Siasatan masih terus dijalankan. Tan Sri Azam berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas merasmikan Majlis Peluncuran Strategi Pembantras Rasuah Nasional NCSS 2024-2028 di Putrajaya pada Selasa. Sebelum ini, Tan Sri Azam mendedahkan Dr. Mahathir antara individu berprofil tinggi yang disiasat oleh pihaknya berhubung pengisytiharan harta yang mendorong kedua anak beliau, Mirzan dan Tan Sri Mokzani, diberi notis untuk mengisytiharkan harta dalam tempoh yang dinyatakan dalam notis di bawah Seksyen 36 Akta SPRM 2009.